ya. Nipis di mga tanah ko. Isa. Para, bangin mo na to. Para dili mo na. Tama rin. Tama rin. Para ko. Baga. Thank you.
balay. Nah. Pila. Lead. Dinari lah. Bilang lead. 1050. Renteran buat kampung enak kelas nang Hai. Neutral. Ha? Kami neutral. Aduh, kami neutral. Supiran kamu, tetap. Ha. Kami ibot na, ini kamu neutral. Kesal nak kita bahas nanti.